Assalamualaikum. So kembali dalam video P-Prof Skincare. Dalam video ni, Nelly akan highlightkan tentang bahan-bahan yang perlu kita elak daripada meletakkan dia dekat muka kita. Produk yang pertama yang kita harus elak ialah retinol. Bukannya kita tak boleh pakai langsung, kita boleh pakai, cuma pemakaian dia agak rumit. Kalau kita nak pakai produk yang ada retinol, seeloknya kita pakai pada waktu malam. Sebab bila kita pakai produk yang ada retinol ni, dia tak boleh terdedah sangat dekat matahari. Apa-apa pun, korang jangan lupa untuk pakai sunscreen sebelum keluar rumah. Sunscreen ni dia yang paling penting dalam skincare. Yang kedua ialah shea. Okay, shea ni dia tak sebahaya retinol. Cumanya dia akan memudaratkan dalam jangka masa yang panjang. Shea ni dia akan membuat kita punya pori tersumbat, nanti kita punya kulit akan jadi lebih berminyak. Bahan yang ketiga ialah lemon. Ha, pernah tak try ambil lemon lepas tu korang tonyok-tonyok kat muka untuk hilangkan parut jerawat? Tips ni yang paling common yang digunakan oleh orang ramai, terutamanya perempuan. Apa yang korang kena tahu ialah lemon itu berasid dan tak sesuai untuk digunakan di muka. Bila kita pakai dekat muka, nanti kulit kita akan jadi burn sebab dia berasid. Bahan yang terakhir ni yang paling common juga selain daripada lemon, yang ni memang rasanya ramai sangat pakai, Nelly sendiri pun pernah pakai, baking soda. Baking soda ni biasanya digunakan untuk hilangkan blackhead and whitehead, especially dekat hidung. Tapi apa yang korang kena tahu, baking soda punya pH value tak sesuai untuk diletakkan dekat muka. So basically, bahan-bahan yang Nelly dah sebut tadi adalah antara penyebab skin barrier kita rosak. So seeloknya kita elak daripada memakai bahan-bahan tersebut. Video ini disediakan oleh P-Prof.